Jom sama-sama kami, caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Ini surah Al-An'am ayat 6 dia beritahu orang dulu lagi canggih lagi. Allah Ta'ala kata orang dulu lagi hebat, lagi canggih teknologi dia. Tetapi bila mereka itu engkar kepada Allah, Allah hancurkan mereka. Kami hancurkan mereka dan kami gantikan mereka dengan kaum yang lain pula. Betul yang saya hormati. Kemudian bila datang kepada zaman Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah supaya Allah rahmati, Allah kasihani kita, maka minta pada Allah, balak-balak yang sampai kepada umat-umat dahulu sebelum daripada kita ni tak kena pada kita. Dahsyatnya banjir macam Nabi Nuh tak turun lagi. Kemudian hancurnya umat Nabi Lut, balikkan bumi tak ada kena pada kita. Balak tetap ada sebagai satu peringatan daripada Allah. Tetapi kerana rahmat daripada Allah, dia takkan jadi benda-benda yang begitu. Tetapi tuan-tuan yang saya hormati, ini yang kita kena ingat, yang kita kena fikirkan. Perkara yang paling jelas yang Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran banyak, antaranya surah Al-A'raf ayat yang ketiga, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ikutlah kamu apa-apa yang telah diperintahkan oleh Allah untuk kamu ikut, jangan kamu ikut yang lain. Satu. Kemudian dalam ayat lain Allah Ta'ala kata ittabi'u ma unzila ilaikum, ikutlah kamu apa-apa yang telah kami turunkan kepada kamu. La ilaha illahu, tidak ada Tuhan selain daripada dia. Wa'arid anil musyrikin, dan hendaklah kamu berpaling daripada mengikut orang-orang musyrik. Jadi dalam banyak ayat-ayat ini tuan-tuan yang saya hormati, Allah Ta'ala perintahkan kita supaya ikut apa yang Allah Ta'ala turunkan. Dan dalam ayat-ayat yang lain pula Allah Ta'ala memerintahkan kita mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah Nabi mengatakan bahawa aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Kalau kamu pegang dua benda ini, kamu takkan sesat, yakni Al-Quran dan hadis ataupun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi macam mana pun bala, macam mana pun musibah yang turun kepada umat Nabi Muhammad, ianya tidak akan mengubah perintah-perintah Allah yang diturunkan kepada kita. Ini kena ingat. Banjir macam mana pun, semayang tetap sama. Gempa bumi pun, semayang tetap sama. Dan kalau berubah perbezaan daripada semayang dan sebagainya, benda tu ada diperbuat oleh Nabi SAW. Umpamanya Nabi bercakap tentang orang sakit, sakit kena semayang. Semayang yang diajar untuk orang sakit tu Nabi ajar. Semayang duduk misalnya, fiqah mengajar semayang berbaring. Kalau tak boleh buat haji, ada benda dia. Kalau tak boleh puasa, ada cara dia, sebab nanti kamu qada dan sebagainya. Tetapi bala-bala Tuhan ini, perintah-perintah Nabi, sunnah-sunnah Nabi, tidak akan berubah dan terubah hanya kerana sesuatu bala yang berlaku. Peribadatan, beribadah yang diajar oleh Nabi berubah kerana benda-benda tadi, bukankah ianya telah pun bercanggah dengan ayat Al-Quran yang menyuruh kita mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini pokok dia. Apa yang Allah sebut dalam Quran, dia tak boleh berubah. Allah kata summa ba'athna min ba'dihim Musa ila Fir'aun wa mala'ihi fazalamu biha fanzur kaifa kana 'aqibatul mufsidin. Kemudian kami utuskan Musa kepada Fir'aun dan kepada pemimpin-pemimpin Fir'aun, tetapi mereka menolak Nabi Musa, mereka buat zalim kepada Nabi Musa. Kata Allah fanzur kaifa kana 'aqibatul mufsidin, kamu lihat
pergi lihat apa jadi pada orang yang buat rosak. Maknanya Allah kata, pergi tengok Fir'aun, apa jadi pada Fir'aun. Mayat dia, tinggalan dia sampai kiamat. Gempa bumi juga, ribut pasir juga, peperangan di antara Mesir dengan Israel juga, peperangan yang berlaku sesama mereka juga, takkan mengubah, takkan merosak pun badan jasad, apa nama, mayat si Fir'aun. Sebab apa? Sebab Al-Quran kata, fanzur, pergi tengok. Tengoklah kamu. Kalau benda tu hancur, kalau piramid tu hancur, keranda dia hancur, mayat dia hancur, di mana relevannya ayat Al-Quran yang mengatakan, tengoklah kamu akibat orang yang buat rosak. Sebab tu mayat Fir'aun tak rosak, walaupun mereka tunjuk perasaan tak, apa benda kan, siap boleh buat apa, arahkan besar-besar lagi memindahkan mayat Fir'aun. Kalau hari ini berlaku sesuatu perkara sehingga mengubah cara beribadah umat Islam seperti mana yang diajar oleh Nabi SAW, kena kaji balik, adakah itu musibah ataupun balak. Balak tidak akan mengubah apa yang Allah Ta'ala sebut dan Nabi bawa, melainkan ada usaha-usaha daripada tangan-tangan tertentu yang nak mengubah apa yang telah diperbuat oleh Nabi SAW. Sebab itu saya berkali-kali saya cakap, penyelesaian kepada masalah ini ialah cari daripada mana punca benda ini datang. Pendekatan sekarang ialah tidak mencari punca. Kalau kita melihat kepada nyamuk, denggi, demam, demam denggi, kita boleh tahu puncanya Aedes. Malaria, puncanya tiruk. Taun, pencemaran di dalam air misalnya. Tetapi yang ini apa punca dia? Kenapa tak kaji? Sedangkan Islam dan siapa-siapa pun kalau nak menyelesaikan masalah, dia akan merungkai daripada punca awal. Kerana punca awal itulah kita boleh selesaikan setiap permasalahan yang berlaku. Adakah dia datang daripada binatang? Adakah dia datang daripada kelawar? Adakah dianya diperbuat dia oleh orang-orang tertentu untuk disebarkan? Jadi, jangan sampai kita ini memikirkan bahawa oh, kita sekarang berada dalam satu keadaan yang membolehkan kita mengubah. Sedangkan Allah Ta'ala kata, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Pada diri Rasulullah itu ada contoh yang terbaik. Apa yang Nabi buat, itulah yang terbaik. Tengok-tengok bala yang Allah datangkan, azab yang Allah datangkan, ujian yang Allah datangkan, menafikan kebaikan Rasulullah. Yang ini tak boleh, yang ini tak boleh, yang ini kena tukar, yang ini kena ubah. Tidakkah ianya satu pelik, satu kepelikan kepada kita? Sebagai orang yang beriman kepada Al-Quran dan Hadis, kita meyakini bahawa dianya adalah benar, dia yang paling betul, dia yang paling tepat. Sekarang kita melihat bahawa apa yang diperbuat oleh Nabi dan tinggalan dalam hadis, dalam Quran, orang sudah mula kata tak relevan, tak betul, tak boleh buat, tak boleh buat, tak boleh buat. Kalau tak boleh buat, macam mana Allah Ta'ala sebut al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidi? Bagaimana ayat Allah Ta'ala sebut al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan? Hari ini agama telah sempurna, Islam telah sempurna, semua dah habis dah ajaran dia, dan aku redha Islam sebagai agama aku. Sebab itu berkali-kali saya menyeru kepada pihak-pihak berkenaan, tolonglah kaji balik benda ni sebenarnya, apa benda sebenarnya, barulah kita boleh menyelesaikan mengikut sebagaimana yang diperintahkan. Selagi mana kita tak mengkaji daripada awal permasalahan dia, selama itulah kita akan mencuba, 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 dan kita akhirnya terperangkap, makin teruk, makin teruk, makin teruk. Balik kepada asas. Puncanya apa? Selesaikan daripada situ. Sama ada dia adalah berbentuk alami, kejadian alami, ataupun ianya ada perancangan-perancangan daripada yang disebutkan oleh Allah dalam Quran tentang musuh-musuh Islam yang nak merosakkan umat manusia. Wallahu a'lam.